perkara pertama, pada hari ini kita ada satu kempen kecil daripada unit transplant, iaitu bahagian di bawah bahagian perkembangan perumpatan tentang ikrar derma organ. Pada hari ini ahli pengurusan tertinggi KKM daripada menteri ke bawah akan ikrar mendermakan donor organ. Saya sudah derma dulu. So yang belum itu ikrar dululah. Ikrar derma dulu. So tapi yang belum ini akan buat pada hari ini. Kerana di negara kita masih rawatan pemindaan organ tidak di dalam satu keadaan yang boleh dikatakan memuaskan atau optimal. Mereka yang menunggu untuk mendapat organ jumlah banyak. Mengikut putera kita pada masa sekarang, untuk buah pinggang saja ada 19,000 orang penyakit buah pinggang atau apa yang dipanggil end stage renal disease yang menunggu dengan harapan mereka boleh buat renal transplantation. So kalau tak ada renal transplantation, mereka kena teruskan dengan hemodialisis yang mereka buat. Dan itu untuk buah pinggang saja. Ada yang memerlukan pemindahan hati, ada bahan-bahan badan yang lain, dan semuanya menunggu. Dan kalau dibanding dengan negara-negara yang lain, masih kita boleh dikatakan di kebelakangan, tertinggal di dalam perkara ini. Dan salah satu daripada isu, jumlah penderma tak cukup dan jumlah organ itu tak cukup. Ini menjadi satu isu. Dan kalau kita lihat, walaupun daripada tahun 2006 sampai sekarang, kita nampak peningkatan jumlah mereka yang telah berikrar. So pada tahun lalu penghujung tahun 2014, 37 orang telah menderma organ, berikrar untuk menderma organ. Itu satu tanda yang baik dan kita nampak banyak yang orang-orang muda yang terampil ke hadapan, 37,000 terampil ke hadapan. Dan daripada segi kaum, sekarang ini sudah diterima oleh semua kaum, termasuk penganut agama Islam. Pada masa dahulu memang ada tidak ada penjelasan fikiran, tetapi dengan fatwa yang telah dikeluarkan oleh Fatwa Majlis Kebangsaan, di mana mereka telah gariskan bahawa pemindahan organ dibenarkan. So ini telah meningkatkan lagi jumlah mereka yang sebenarnya datang ke depan dan berikrar untuk menderma organ. So itu isu nombor satu. Nombor dua ialah satu perkara yang sedikit hangat, ialah tentang apa yang dipanggil pengasingan dispensing atau dispensing separation. Isu ini sedang dihangat-hangatkan oleh kumpulan-kumpulan tertentu. Sebenarnya mereka tak perlu buat itu. Perkara ini telah dibincang, memang betul. Dan semasa pemindaan Akta Farmasi dibuat, salah satu daripada cadangan yang telah dibuat ialah perkara itu. Tapi semasa ia dibawa kepada pandangan saya, saya telah minta bahagian Biro Farmasi Negara Kebangsaan supaya lihat balik kepada perkara ini dan mengadakan perbincangan yang lebih luas dengan semua stakeholders. Dan saya telah mengeluarkan kenyataan sebelum ini bahawa kita tidak ada buat apa-apa keputusan pada masa sekarang. Dan akhirnya kalaupun, kita akan mengambil kira sistem perkhidmatan kesihatan yang tersedia ada sebelum kita membuat apa-apa keputusan, dan supaya ini ialah tidak akan menjadi beban kepada mana-mana pihak,
khasnya kepada pesakit dan kepada doktor atau kepada farmasi, semua kumpulan. So ini tanggungjawab kerajaan. Oleh itu saya berharap semua pihak faham benda ini. Saya tahu banyak kempen diadakan, ada signature kempen adakan, perjumpaan diadakan di banyak-banyak tempat. Kumpulan doktor yang menggunakan pengaruh politik untuk membawa cakap dengan saya, banyak yang berlaku. Saya ingat ini semua tak perlulah, tak perlu. Kena kita tak buat keputusan. And saya sudah jelaskan, so tak perlu benda-benda buat perkara-perkara ini. Dan akhir kita, seperti mereka, kita semua di sini pun sedar tentang isu-isu dan kita tidak akan membuat satu keputusan yang akan menjadi satu beban kepada mana-mana kumpulan tertentu. That's very clear. And, tapi overall, kalau dilihat kepada the pharmacy bill, it's not only related to this one component. It's actually to strengthen the whole aspect of pharmacy, medications and drugs in this country. For example, it involves how we are going to handle counterfeit drugs, ubat-ubat tiruan. It is going to handle how we can protect consumers against adulteration. Kadang-kadang nampak Panadol. Atas ada nama Panadol, tapi dalam itu bukan Panadol. Ada benda-benda yang lain. So, dan ada, we also looking at bahan kimia perawalan atau what is called precursors. Dari mana the final medication is actually synthesized. How do you ensure the quality of it? And macam mana increase the efficiency of the entire system. So, perubahan ini is a holistic perubahan. And in which this is only one small component. And all the others actually strengthen the whole thing. So, but people look at it because that affects them directly. So, saya mau menjelaskan bahwa please look at it in the correct perspective. This is the third time I'm clarifying it. So, look at that and don't emotionalize this issue. Right? Not necessity to emotionalize. As a responsible ministry, we know the feelings of everybody. And I and Datusri Hilmi know it better because we have been practicing doctors, right? I practiced for 27 years. You, how long? Maybe around same time. So we know what is the feeling on the ground. So you know we know exactly what is the feeling on the ground. So there's no need for people to be worried about it. Okay? So that is number two. What else? Denggi, satu isu saja mas. Di dalam pemeriksaan ke atas tapak-tapak pembinaan, we have found 71 tapak pembinaan which have been identified as breeding sites. So now we are going quite tough. Dan kita dengan sedia untuk mengenakan denda, ambil tindakan mahkamah, termasuk arahan supaya kawasan itu ditutup buat sementara untuk 2 minggu sampai kita boleh nampak bahawa pihak kontraktor atau pihak pemaju sudah ambil tindakan untuk membasmikan tempat-tempat pembiakan di dalam kawasan itu. So, how many sites we have given so far, Lokman? Given the order for 2 weeks closure? We are going to start from now. So, 2 weeks closure is a lot of loss of money for people. Eh? So, it's much cheaper to actually fog the area and kill the mosquitoes. So, this is a serious issue. So, we are very serious about it. So, the 77 sites which we have identified, 71 sites which have identified, we will not hesitate to ask them to close for 2 weeks. Okay, we are also doing a similar operation in factories, and we have started it, and we will take action on those. Walaupun di factories, we find that the percentage is still not as high as the tapak pembinaan is about 15% all. But again, we also would like to remind factories that to take the precautions.
because factories, a lot of people are working there. So if you are a breeding site there, and in that locality there's a high index of mosquitoes, there's a risk of the disease being spread, you know, even while working. Particularly people do night shifts and evening shifts, early morning shifts and all that. So that time they can actually be exposed and be bitten. So this is important, prakara number dua. So that's all, three issues. Sebelum saya cakap bahasa time, ya? Ya, doktor. Ya, ya. Berkaitan dengan denggi, doktor. Ha. Macam mana dengan tapak pembinaan yang kebiar? Ada apa-apa update? Itu yang terbuka itu kita boleh periksa. Dan kalau periksa, kita tahu siapa yang tuan punya itu, memang boleh ditindak ambil tindakan seperti tempat yang lain. Kadang-kadang dia tertutup. Kalau tertutup itu, macam bangunan tertutup, Kementerian Kesihatan kuasa kita untuk membuka atau paksa buka itu, kita memerlukan sokongan daripada pihak-pihak lain, termasuk CIDB, pihak berkuasa tempatan, dan sometimes even the police. So that we will use those facilities untuk paksa masuk, periksa dan ambil tindakan kalau perlu. Okay. Ada apa-apa operasi terhadap? Itu dah daripada dulu saya dah minta PBT take the forward step in that, because mereka mempunyai banyak kuasa. Untuk contohnya kalau satu kawasan terbiar, mereka boleh buat pembersihan dan kenakan tuan punya tanah itu bayar untuk kerja yang mereka buat. That is under their act. So kuasa-kuasa itu di bawah mereka. So we hope that local authorities will take the lead in this. We will support them in this process. Untuk yang 71 tapak ni di Selangor saja ke macam mana? Di Sumbaklah. Takkan ini tumpuan di tetali. Tapi yang 71 ni yang telah kita periksa. Jadi apa yang Muhammad Menteri anda tadi mulai kepada yang selepas ini lah. Yang beberapa lepas yang 71 tu memang kita tutup pun. Tapi 7 hari saja dah tutup lah. Tapi tak, tempoh tak lama. Tapi walaupun dibuat Menteri itu masih lagi ada masalah. Kita tetap.